Malam ini keakraban kerajaan pusat kerajaan Sarawak harus jadi kunci utama demi kelancaran pembangunan di negeri ini kerajaan akan pastikan pembinaan fasa dua leboraya pen Borneo Sarawak pujut kelawas dapat diteruskan. Capaian internet 4G di seluruh Sarawak meningkat ke tahap 92% menjelang 2022. SPR tidak membenarkan aktiviti rentas negeri bagi tujuan berkempen sepanjang tempoh pilihan raya negeri PRN ke-12 Sarawak. 13 maut dan 41 lagi cedera susulan letusan gunung berapi semeru di wilayah Jawa Timur Indonesia. Bagi melancarkan proses pembangunan di Sarawak, keagraban Kerajaan Persekutuan dan Negeri perlu dijadikan kunci utama. Ketua Menteri Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tunopeng berkata, kesinambungan projek-projek yang sedang dilaksanakan hanya dapat diteruskan jika hubungan ini terjaga. Berucap pada majlis perasmian pakej ketiga Lebuh Raya Pen Borneo, jajaran Seksyen Serian yang berlangsung pada Ahad, Ketua Menteri menyatakan beberapa projek di Sarawak telah ditangguh akibat pertukaran kerajaan persekutuan pada tahun 2018. Antara projek yang terkesan adalah pembinaan jajaran Lebuh Raya Pen Borneo Fasa 2 dari Pujut ke Lawas. Walaupun Fasa kedua terjejas sedikit Disebabkan dua per dua bulan Pemerintahan bertukar Tapi kita ucap terima kasih Kepada kerjaan persetuan Lebih-lebih lagi Perdana Menteri yang datang hari itu Dapat menyengok melihat apa yang berlaku Dan ini mengambarkan Beberapa pentingnya Kerjasama yang erat di antara kerja persetuan dan kerajaan negeri. Sebelum ini, pembinaan Fasa 2 PEN Borneo telah diluluskan oleh Kerajaan Persekutuan di bawah Parti Barisan Nasional BN. Namun, pembinaannya terjejas apabila pertukaran kuasa selepas pilihan raya umum ke-14 pada tahun 2018. Abang Johari berkata pembinaan Lebuh Raya PEN Borneo merupakan impian Allahyarham Pehen Sri Adnan Satim justru menjadi tanggungjawabnya untuk meneruskan legasi itu. Kita tahu bahawa Pen Borneo Highway ini kita mau tak mau mengingat arwah Tok Nan yang maukan Sarawak mempunyai highway yang setaraf dengan highway yang ada di Semenanjung seperti North South Highway, East West Highway dan seterusnya. Maka Tok Nan mengatakan kalau Sinu nada, Sarawak mesti ada highway kedai ya jua. Baik, kerajaan akan memastikan pembinaan Fasa 2 Lebuh Raya Pan Borneo, Sarawak dari Pujut ke Lawas dapat diteruskan. Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob berkata pembinaan Fasa 2 projek infrastruktur mega itu sebelum ini diluluskan kerajaan persekutuan di bawah barisan nasional namun dibatalkan selepas pertukaran kerajaan persekutuan pada pilihan raya umum 2018. Kita akan bincang bagaimana kita nak meneruskan fasa 2 red line dan missing link ni dan saya beri komitmen kita tidak akan terhenti setakat itu dan kita akan teruskan segala projek yang dilancang dirancangkan beliau berkata demikian ketika merasmikan pembukaan lebuh raya pen Borneo Sarawak jajaran section Serian di Sarawak pada Ahad Ismail Sabri berkata banyak lagi projek di Sarawak yang dirancang oleh kerajaan Barisan Nasional sebelum ini namun ia telah berubah selepas pertukaran kerajaan persekutuan. Sekiranya tidak berlaku pertukaran kerajaan, projek-projek terbabit jelasnya akan diteruskan kerana pembangunan projek infrastruktur khususnya jalan raya amat penting untuk warga Sarawak. Bukan sahaja memudahkan perjalanan malah membantu meningkatkan ekonomi setempat. Justeru beliau berharap agar kerajaan negeri Sarawak di bawah pimpinan GPS akan kekal sebagai kerajaan di Sarawak bagi memastikan projek-projek pembangunan ini dapat dilaksanakan. Tambahnya, pembinaan pencawang baru juga sedang dilaksanakan sebagai sebahagian pembangunan infrastruktur di negeri Sarawak. Pembukaan jajaran seksyen Serian Lebuh Raya Pan Borneo, Sarawak akan menyediakan infrastruktur jalan raya yang sistematik dan efisien untuk keluarga Malaysia khususnya di negeri Sarawak. Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob berkata projek Lebuh Raya Pan Borneo, Sarawak adalah sangat penting untuk rakyat Sarawak bukan sahaja untuk memudahkan perjalanan tetapi meningkatkan ekonomi rakyat setempat. Menurut Perdana Menteri, projek lebuh raya Pan Borneo Sarawak merupakan hasil perancangan rapi dan bersifat holistik antara kerajaan pusat dan kerajaan negeri melalui Highway National Development Planning (HNDP). Pelaksanaan projek ini juga merupakan bukti komitmen kerajaan persekutuan dalam membangunkan rangkaian jalan raya yang sedia ada secara lebih terancang, sistematik dan efisien dan ia dilakukan bagi meningkatkan kesaling hubungan keluarga Malaysia di Sarawak ini. Secara langsung, ia dapat memastikan pembangunan sosioekonomi dilakukan dengan lebih baik dan dimanfaatkan sepenuhnya oleh rakyat di negeri ini selari dengan hala tuju RMK 12. Projek jajaran Seksyen Serian bernilai RM700 juta ringgit itu meliputi jalan sepanjang 33.65 km yang siap sepenuhnya pada Sabtu melibatkan kerja menaik taraf jalan persekutuan sedia ada dari Bulatan Serian ke Balai Ringin. Ia merupakan sebahagian dari pakej kerja tiga projek lebuh raya Pen Borneo dari Bulatan Serian ke Simpang Pantu dengan panjang keseluruhan 75.015 km. Pembinaan jajaran disasar untuk menjadi pemangkin pertumbuhan ekonomi dan membuka peluang pekerjaan penduduk setempat khususnya dari Bandar Kuching melalui Bandar Serian, Pekan Balai Ringin ke Bandar Sri Aman. Capaian liputan internet 4G di seluruh Sarawak akan meningkat ke tahap 92% menjelang 2022 selepas selesainya pelaksanaan Fasa 1 Pelan Jalinan Digital Negara Jendela. Menteri Komunikasi dan Multimedia KKMM Tan Sri Anwar Musa berkata, Sarawak akan menerima liputan internet 4G yang hampir sama dengan semua negeri di seluruh negara pada tahun depan jelasnya bagi mempercepat proses naik taraf prasarana dan infrastruktur Jalur Lebar kerajaan akan membelanjakan peruntukan mencecah 40.09 bilion ringgit menjelang uh, suku ketiga uh, pada tahun ini pelaksanaan selepas pelaksanaan jendela uh, uh, capaian telah pun meningkat kepada 83% dan matlamat kitanya menjelang tahun tahun uh, yang sebulan dua lagi ni tahun 2022 Uh, selepas pelaksanaan uh, jendela 1, uh, Sarawak mesti mencapai 91-92% uh, dan jurang di antara uh, liputan peringkat nasional yang uh, seharusnya mencapai 97.9% tu dapat dikurangkan. Tumpuan tersebut adalah untuk menaik taraf kawasan terpencil dengan menyediakan akses kepada perkhidmatan internet antara luar bandar dan bandar. Sehingga kini, lebih 60,000 premis di Sarawak sudah dilengkapi dengan internet jalur lebar tetap, sementara baki premis sedang dalam proses melengkapkan rangkaian gentian optik dengan peruntukan sebanyak RM140 juta. ringgit. Katanya, sejumlah 79 menara telekomunikasi baru di Sarawak telah siap dibina, manakala 744 menara lagi sedang dalam pembinaan. Ini ini paling besar sekali menelan belanja kira-kira 2 bilion untuk hmm. untuk salah 2000 juta dan ini tender dan telah pun dikeluarkan dan sedang dimulakan pelaksanaannya bagi stesen pemancar pula lebih seribu menara telekomunikasi sedia ada di Sarawak telah dinaik taraf bagi membolehkan akses liputan internet 4G melalui jalur lebar tetap Malang tidak berbau, dua maut menaklak dua lagi parah dalam kemalangan jalan raya melibatkan tiga buah motosikal berhampiran simpang Tebabang Baru, Jalan Buang Siol, Limbang pada Sabtu. Dua mangsa yang terkorban ialah Akmal Haziq Arshad, 25 tahun dari Taman Sri Patiambun dan Richard Gruaini 33 tahun dari Rumah Jagus Jambatan Lubai, Limbang. Ketua Jabatan Siasatan dan Penguatkuasaan Trafik Sarawak, Superintendent Alexson Naga berkata, dalam kejadian jam 10.45 malam itu, mangsa yang maut disahkan meninggal dunia di tempat kejadian manakala seorang penunggang motosikal dan seorang pembonceng motosikal cedera parah. Mereka kemudian telah dihantar ke Hospital Limbang untuk rawatan lanjut. Ketika kejadian, dua buah motosikal dipercayai bergerak dari arah Bandar Limbang menuju Pati Ambun, manakala sebuah lagi motosikal bersama pembonceng warga Indonesia bergerak dari arah Ranggau, Pati Ambun menghala Bandar Limbang. Salah sebuah motosikal dipercayai telah memasuki laluan bertentangan dan berlanggar dengan dua buah motosikal terbabit yang berada di lorong yang sama. Kes disiasat di bawah Seksyen 41 Kurungan 1 Akta Pengangkutan Jalan 1987. Rumah skudan abur di Ulu Pelagus nyaris musnah terbakar dalam satu kejadian pada tengah hari Sabtu. Kejadian dipercayai berpunca dari api yang marak di bahagian dapur sebuah bilik rumah panjang 27 pintu terbabit. Namun tindakan pantas penduduk yang berusaha memadamkan kebakaran berjaya mengawal api dari terus merebak. Ketua Balai Bomba dan Penyelamat Kapit Erwandi Tugor berkata, tindakan pantas penduduk serta bantuan daripada beberapa pekerja kem batu arang yang berhampiran akhirnya berjaya mengawal api dari terus merebak ke bahagian lain. Laporan kebakaran rumah panjang Skudan telah diterima oleh pihak kami yang dilaporkan oleh tuai rumah sendiri iaitu Skudan Anak Ambo yang datang ke balai pada jam 14.25 petang dan dimaklumkan kebakaran telah berlaku pada jam 12.30 uh, tengah hari yang hanya melibatkan dapur Walau bagaimanapun belum dapat dipastikan keadaan sebenar di lokasi memandangkan masalah perhubungan telefon. Pasukan bomba telah digerakkan ke lokasi yang diketuai oleh PBK 2 TBK Richie Ana Meja bersama dua anggota dan uh, maklumat lengkap masih belum diperolehi walau bagaimanapun pada jam 1605 petang menerima maklumat daripada pihak kem yang memaklumkan kebakaran berjaya dipadamkan dengan bantuan penduduk rumah panjang dan juga pekerja kem Batu Warang Punca sebenar dan anggaran kerugian akibat kebakaran tersebut masih belum dikenal pasti dan pasukan bomba yang menjalankan pemantauan di lokasi terpaksa bermalam di rumah panjang tersebut. Rumah panjang tersebut mempunyai 27 pintu tetapi sehingga kini masih belum dipastikan berapa jumlah pintu atau bilik yang terjejas sehingga anggota kami balik daripada lokasi pada keesokan harinya. Punca kejadian dan anggaran kerugian akibat kebakaran rumah panjang tersebut masih dalam siasatan. Lelaki warga Indonesia yang disahkan positif COVID-19 maut selepas terjun untuk kali kedua dari tingkat 1 Wat 10 Hospital Sibu pada Sabtu. Pemangku Ketua Polis Daerah Sibu Superintendent Colin Babat berkata, lelaki terbabit dikenali sebagai Lo Bun Song, 35 tahun berasal dari Singkawang, Indonesia sebelum itu, telah terjun pada jam 4 petang dari tingkat yang sama. Bagaimanapun katanya mangsa tidak mengalami sebarang kecederaan dalam percubaan pertama tersebut sebelum ditangkap dan dimasukkan semula ke wad 10 oleh pengawal keselamatan. Namun pada jam 8.30 minit malam, mangsa sekali lagi terjun dari tingkat yang sama dan disahkan meninggal dunia akibat kecederaan parah di bahagian kepala dan lengan akibat terhantuk di parit konkrit. Hasil siasatan awal polis mendapati mayat warga asing itu berada dalam keadaan tidak berbaju dan hanya berseluar panjang. Mangsa disahkan bekerja sebagai seorang buruh di sebuah kilang pemprosesan makanan laut sebelum dimasukkan ke hospital kerana didapati positif coronavirus tahap 3 pada 1 Disember lalu. Punca sebenar kejadian masih dalam siasatan. Keindahan dan keunikan alam semula jadi Malaysia menjadi aset penting pelancongan eko. Jom nikmati keindahan flora dan fauna Malaysia sambil mencuba aktiviti lasak yang disediakan. Jom cuti-cuti Malaysia. Malaysia. Mempersona. Keindahan dan keunikan alam semula jadi Malaysia menjadi aset penting pelancongan ekor. Jom nikmati keindahan flora dan fauna Malaysia sambil mencuba aktiviti lasak yang disediakan. Jom, cuti-cuti Malaysia! Malaysia Lagi perkembangan politik, pemilihan calon pilihan raya negeri PRN Sarawak ke-12 oleh parti-parti utama yang bertanding menunjukkan mereka reseptif pada tren serta perubahan politik semasa. Penolong Naib Tensler kepimpinan dan Pembangunan University Malaysia Sarawak UNIMAS, Profesor Dato' Muhammad Fazil Abdul Rahman berkata, "Ini boleh dilihat dengan pemilihan calon muka baharu dan keberanian menukar penyandang di beberapa kerusi Dewan Undangan Negeri DUN mengikut keperluan semasa." Menurutnya, calon yang ditampilkan oleh parti-parti itu juga ditapis bagi menjamin kemenangan dan sebagai contohnya, gabungan parti Sarawak GPS yang mengemukakan muka baru terdiri daripada orang muda dan wakil wanita. Sebelum ini, pengurus GPS Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg berkata, gabungan itu akan menampilkan 24 muka baru untuk menjadi calon mereka dalam PRN Sarawak ke-12. Selain GPS, parti seperti DAP, PKR, Amanah, PAS, Parti, Parti Aspirasi Rakyat Sarawak Aspirasi dan Parti Bumi Kenyalang turut menamakan calon mereka pada PRN Sarawak. Suruhanjaya Pilihan Raya menetapkan tarikh penamaan calon bagi PRN Sarawak pada 6 Disember, pengundian awal pada 14 Disember dan hari pengundian pada 18 Disember. Calon yang bakal bertanding pada pilihan raya negeri ke-12 Sarawak digalakkan untuk menggunakan aplikasi sosial sebagai medium untuk berkempen. Suruhanjaya Pilihan Raya SPR menerusi kenyataan yang memaklumkan saranan itu dibuat sejajar dengan tuntutan norma baharu pandemik COVID-19 dan bagi memastikan PRN dijalankan dengan lebih lancar dan selamat. Bagaimanapun, calon-calon yang bertanding masih tertakluk kepada Akta Kesalahan Pilihan Raya 1954 Akta 5 iaitu semasa berkempen dan sebarang bentuk kempen melalui media masa pada hari mengundi adalah tidak dibenarkan. Calon dibenarkan untuk berkempen melalui kenderaan yang dipasang dengan alat pembesar suara atau alatan multimedia pada waktu yang ditetapkan dengan mendapatkan permit dari pihak polis. Sepanjang tempoh pilihan raya, penganjuran ceramah syarahan secara fizikal adalah tidak dibenarkan kecuali di kawasan-kawasan DUN yang tidak mempunyai capaian internet yang tinggi. Sementara itu, calon kerusi Dewan Undangan Negeri DUN N15 Asajaya, Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah menerima baik prosedur operasi standard SOP Pilihan Raya Negeri ke-12 Sarawak PRN12. Jelas beliau, SOP berkenaan bersifat holistik dan tidak menyebelahi mana-mana pihak. Jadi, tidak menjadi isu perkara macam itu. Jadi di Sarawak, saya percaya kalaulah SOP-SOP sebegini ditetapkan Uh, pihak pemangkang tidak ada alasan ataupun tidaklah boleh mengatakan bahawa uh, GPS ini diberi kelonggaran tapi mereka tidak diberi kelonggaran kerana apa-apa SOP adalah untuk kedua-dua belah pihak sama ada untuk GPS ataupun untuk uh, uh, mereka juga mereka tidak boleh mengatakan bahawa Kaki, tangan mereka terikat, bahawa uh, GPS tidak terikat, uh, tidak boleh mengatakan begitu. Uh. Tambah Abdul Karim, SOP yang telah ditetapkan oleh Suruhanjaya Pilihan Raya dengan nasihat Kementerian Kesihatan diguna pakai oleh kedua-dua belah pihak, tidak kira kerajaan maupun pembangkang. Justru kesemua individu yang terlibat secara langsung maupun tidak langsung dalam PRN 12 perlu mematuhi SOP yang ditetapkan. Suruhanjaya Pilihan Raya SPR tidak membenarkan aktiviti rentas negeri bagi tujuan berkempen sepanjang tempoh pilihan raya negeri PRN ke-12 Sarawak kecuali bagi lima pemimpin tertinggi parti politik yang bertanding. SPR dalam laman sesawang rasminya memaklumkan kemasukan ke Sarawak tertakluk kepada prosedur operasi standard SOP yang berkuat kuasa sekarang dan dihadkan kepada aktiviti yang diluluskan di dalam permohonan melalui portal Enter Sarawak. SPR menegaskan aktiviti berkempen yang dibenarkan hanya dihadkan kepada kawasan Dewan Undangan Negeri DUN masing-masing dan tidak dibenarkan merentasi kawasan DUN yang lain. Sementara itu, SPR menyatakan kebenaran untuk merentas sempadan daerah atau negeri bagi tujuan mengundi adalah tertakluk kepada arahan tetap yang sedang berkuat kuasa. Menurut SPR, pengundi di lokaliti perintah kawalan pergerakan diperketatkan PKPD perlu menjalani ujian rapid test kit antigen RTKAG dalam masa 24 jam sebelum tarikh mengundi. Bagi pengundi yang berstatus positif COVID-19, SPR tidak membenarkan mereka keluar dari tempat rawatan selaras dengan Akta Pencegahan dan Pengawalan Penyakit Berjangkit 1988 untuk mengundi. Manakala pengundi yang dianggap individu dalam siasatan PUI dan individu dalam pemantauan PUS dan ingin mengundi hendaklah memohon kebenaran daripada pegawai kesihatan di pejabat kesihatan daerah yang mengawasi arahan perintah pengawasan dan pemerhatian tertakluk kepada penilaian risiko jangkitan. Pilihan Raya Negeri ke-12 Sarawak PRN12 bermula Isnin 6 Disember 2021 dengan proses penamaan calon di 82 pusat penamaan calon PPC seluruh negeri bermula pukul 9 pagi. Bagi mengurangkan risiko penularan COVID-19, Suruhanjaya Pilihan Raya SPR sebelum ini menetapkan hanya calon pencadang dan penyokong calon atau mana-mana dua orang daripada mereka dibenarkan masuk ke PPC bagi mengemukakan kertas pencalonan. SPR menetapkan penyokong parti politik tidak dibenarkan masuk dan sebarang aktiviti berkumpul serta perarakan penyokong calon bertanding tidak dibenarkan di mana-mana tempat sepanjang hari penamaan calon. Bakal calon pula diberi tempoh sejam untuk mengemukakan borang pencalonan dan bagi memudahkan proses penamaan calon, bakal-bakal calon dinasihat agar mengisi dan membuat semakan awal pengisian borang tersebut di pejabat pegawai pengurus atau pejabat pilihan raya negeri Sarawak. Calon-calon dan parti politik diberi tempoh 12 hari untuk berkempen sebelum tarikh mengundi pada 18 Disember seperti mana ditetapkan SPR manakala undi awal pula ditetapkan pada 14 Disember. PRN Sarawak kali ini akan menyaksikan jumlah pengundi layak mengundi yang sangat besar yang terdiri daripada pengundi biasa, anggota tentera, polis dan pengundi luar negara. Lebih 3000 saluran mengundi disediakan di pusat-pusat mengundi seluruh negeri dan kira-kira 40000 individu dilantik bagi mengendalikan PRN Sarawak. Penanang kerusi Dewan Undangan Negeri Dun Belaga Datuk Liwan Lagang menyifatkan penduduk di Belaga sebagai bijak menilai dan memilih pemimpin berdasarkan prestasi pencapaian di bawah pentadbiran gabungan Parti Sarawak GPS. Saya pasti pengundi itu lebih tahu sudah matang, bijak. Kita telah melakukan amanah yang telah kita jalankan, yang diberikan kepada kita. Maka, mengun, keluarlah mengundi tanpa was-was, keluarlah mengundi dengan menilai secara jujur kemampuan kita dan kemampuan parti yang bertanding. Tahulah, kadang-kadang parti ini hanya muncul masa. pilihan raya saja. Kalau kita lihat di belaga ini, parti-parti ini hanya muncul dalam satu bulan ini saja. Selain itu kita langsung tengok mereka. Oleh demikian rakyat tu dia sudah matang, dia dapat menilai, maka nilailah dari segi tu. Orang yang sentiasa bersama, berdampingi dengan kita menjawab soalan yang diajukan wartawan TVS mengenai penambahbaikan dan pembaharuan yang akan dilakukan di kawasan itu. Katanya Kerajaan Sarawak telah menyediakan bantuan yang diperlukan namun rakyat juga perlu memberikan maklum balas. Saya ingat uh, yang amat berhormat sendiri telah umumkan apa yang beliau nak kita lakukan bagi Dun Belaga dan setelah semua faserana kita letakkan, maka kita akan anjakkan, kita akan pergi ke aktiviti sosio ekonomi bagi rakyat rakyat kita. Bila semua uh, infra asas telah diletak atau telah dibangunkan, maka kita akan membangunkan sosio ekonomi rakyat. Dan untuk ini kita perlukan bantuan. Dan juga input dari rakyat sendiri, sebab mereka akan mak maklumkan kepada kita apa jenis bentuk uh, activity ekonomi yang mereka ada minat dan yang ingin diceburi. maka demikian kita akan uh, selaraskan dan kita akan minta agensi-agensi berkenaan untuk membantu kita. Beliau berkata demikian ketika ditemui wartawan TVS di Belaga pada Ahad. Liwan Lagang daripada Parti Rakyat Sarawak PRS menjadi penyandang kerusi Dun Belaga sejak 2006. Pada pilihan raya negeri ke-11, beliau bertanding atas tiket gabungan Barisan Nasional BN dan berjaya mengekalkan kedudukannya sebagai adun belaga bagi tiga penggal berturut-turut dengan memperoleh 4149 undi. Liwan menang dengan majoriti 3686 undi untuk menewaskan calon parti Keadilan Rakyat PKR Alexander Lehan. Esok merupakan hari penamaan calon bagi pilihan raya negeri ke-12 Sarawak. Menurut rakan setugas TVS Chung Xiao Yan, bahang pilihan raya semakin dirasai di Sibu yang dilaporkan semakin hangat. Bendera pelbagai parti yang akan bertanding sudah terpacak di sepanjang jalan dan pengundi di Sibu mengatakan mereka sudah bersedia untuk menunaikan kewajipan mereka pada 18 Disember nanti. Xiao Yan yang telah mendapatkan reaksi daripada beberapa penduduk menjelang hari penamaan calon esok. 看看谁会做事情咯，如果谁做事情做的不错，我就投谁了，没有说特地选谁啦，要看啦，看他们做的怎么样咯。最重要是公平啦，对每个人啊、种族啊都是公平咯。最重要是要有做事情啦，啊，不要不要我们如果投诉了他又不做啊，那个就不好了啊。我们对政府也没有说啊要求很多嘛，对不对？ 只要他做好啊，我们就我们都是一样的，觉得他对我们有帮助了啊，然后我们就会投胎他啦。他们讲的话啦，也会实现呐，这样呐、啊，这样我们就对他就比较有信心，这样啊。这样有的有的东西是，是不是说他，我也知道他们也是不容易，不能说答应做我们的事情，不是每一样都能够做到，又不是他一个人能够。 解决的，我的看法是这样的、啊，只是说他们有时候他们真的讲出来的话不能够兑现，是也有他们的难处。完了，不是不一定不是说他们不要去实现呐、啊。给我的想法是这样的、啊，不过他们能够做到，他们也会也是要做吗？哪里会可能跟选民这样讲一下，然后不要做？一定是有他们中间一定有他们的难度吗？啊、呃，所以会了解啦。所以啦。 Okey saya sebagai pengundi, okay saya amat berharaplah agar mana-mana uh, pemimpin yang memimpin nanti uh, akan membuat uh, satu pembaruan untuk rakyat uh, Sarawak lah. Jelas pengundi Sarawak menanti nantikan pilihan raya negeri ke-12 Sarawak ini. Kami juga sempat menerima ramah dengan salah seorang calon GPS yang akan bertanding di Tun N52 Bukit Asek. Beliau merupakan Ketua Pemuda SUPP, Cawangan Bukit Asek dan Kaunselor Majlis Perbandaran Sibu. Ikuti rakaman temu ramah saya bersama Joseph Chen Jing Yi mengenai persediaan beliau untuk pilihan raya kali ini. As a councillor for civil uh, municipal councils, so I always on the ground. So basically, I've been prepared for these elections uh, for many years, you know, for many years, because we always um, uh, down to the ground together with my team, you know, um, look for the, uh, the welfare of the people here. This one of my main manifesto is the redevelopment of uh, Uh, because as you see that in this area, Bugia Asset is at the heartbeat of Cebu. And uh, as the soil condition, the pit soil conditions, so over the years, so a lot of uh, the housing, the properties, right, been, um, been, been collapsed and a lot of uh, abandoned houses happened here. And also a lot of uh, infrastructures been collapsed as well. So it become a, a hygienic problem too, you know. Particular for the dengue, you know, the dengue also happened, the crimes happened here, and so on. So this place we need a development uh, immediately. Actually, immediately for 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 the riot here, especially you know that we be able to boost the economies for Cebu. And then also, that will be able to attract more investments and also we can create more job opportunities for the people of Cebu. Mm. A lot of people been mentioned that Buge Asset is a stronghold area for DAPs, you know. But over the, the terms of four times 20 years, right, basically all the things that they can do within this period of time, they can do, right? But the things that they cannot do, even if we give them another term of five years, believe me, they, they still cannot do. So that's why a lot of the voters here, right, they've been very frustrated. And also they've been very disappointed of the performance of Pakatan Harapan, you know, over the years. Especially those Pakatan uh, Harapan, the manifesto cannot be fulfilled. So a lot of people feel very disappointed. So that's why this time there's a there's an urge of the, of the voters of Bukit they would like to have a change, a change for the betterment of Bukit because we have been left behind for too long. Kita beralih ke perkembangan COVID-19. Sebanyak 71 kes positif baru COVID-19 dikesan di Sarawak hari ini dengan daerah Kuching merekodkan jumlah kes tertinggi iaitu 25 kes. Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Negeri Sarawak JPBNS dalam kenyataan berkata dengan pertambahan ini jumlah keseluruhan kes positif di Sarawak kini meningkat kepada 251,213 kes. JPBNS juga memaklumkan 3 kes kematian akibat COVID-19 dikesan di negeri ini pada 1, 2 dan 4 Disember 2021 melibatkan wanita berusia 64 dan 37 tahun masing-masing dari Kuching dan Mukah serta seorang lelaki berusia 69 tahun dari Betong. Jom! Bersama saya, Khairul Nizam Naha mengembara dan meneroka keindahan alam di Bumi Kenyalang. Mengambil masa 1 jam 30 minit di dengan kita hampir kerja. Panjang jalan kena ada di kiri-kiri pasir baru untuk tidur. Setiap Isnin, jam 10.30 malam, hanya di saluran 122S4 dan MyTV. Jom! Ninjau! Hai, saya Nat Zainal. Menjadi seorang ibu sangat memerlukan kesabaran dan tenaga. Semua perlu disediakan untuk anak-anak agar hari mereka sempurna. Tak perlu lagi risau tentang kualiti. Semestinya barangan Malaysia lebih selamat, lebih terjamin. Saya tetap dengan barangan Malaysia. Setiap pilihan dilakukan dengan penuh teliti. Setiap tindakan membantu pembinaan ekonomi. Menggalas tanggungjawab bersama kita memajukan industri tempatan dan membawa sinar kepada mereka yang memerlukan barang baik, barang kita. perincian seterusnya. Meskipun terletak di pinggir bandar, namun Batu Kawah kini sedang pesat membangun. Bukan sahaja menawarkan peluang pekerjaan serta kawasan perumahan yang selesa, malah Batu Kawah turut mempunyai lokasi ekopelancongan yang begitu menarik. Laporan Jari Dincan. Kaya dengan flora dan fauna, Batu Kawa merupakan sub-urban yang mempunyai banyak potensi dalam pelancongan. Selain itu, Batu Kawa juga merupakan kawasan perumahan dan mempunyai pusat komersial yang memberi banyak peluang pekerjaan untuk penduduk tempatan. Pekas adunya, Datuk Sri Dr. Sim Kui Hian, bekerja keras untuk membangunkan Batu Kawa bagi memastikan kawasan ini bukan sahaja lubuk peluang pekerjaan, tetapi juga menjadikan Batu Kawa sebagai destinasi pelancongan yang wajib dikunjungi oleh orang ramai seperti pusat rekreasi, Riverbank Park, Ang Cheng Ho Quarry Rehabilitation Park dan juga beberapa lagi lokasi lain yang diusahakan oleh usahawan tempatan. Saya kini berada di Sumiran Eco Park dan Resort, satu-satu pusat rekreasi yang terletak kira-kira 30 minit perjalanan dari pusat bandar Kuching. Sumiran Eco Park dan Resort ini memberi tumpuan kepada alam semula jadi yang digemari oleh penduduk tempatan. Bukan hanya aktiviti riada yang biasa di sini yang boleh anda dilakukan seperti horse riding, boat riding dan juga boleh tengok buaya. Anda juga berpeluang melakukan aktiviti-aktiviti yang lebih adventure seperti berkema, barbecue, glamping dan juga boleh menikmati fire camp pada setiap Sabtu malam. One thing that I like most about Patukawa is basically uh, the way you come here, you know, the journey. Number one is very near to the town itself. It's only about 25 minutes from town itself. And then the moment that you, you reach the, the Batukawa Bridge, it was like something like, hey, I'm, I'm somewhere else. Yeah. So I would love that the government will continue to develop the city of Batukawa in such a way that it is surrounded with forests. Yeah. We have forest city in Johor Bahru. I think we can create the same city here in Batukawa. Basically, I would wish and hope that the government will look into every each village, uh, the, the, the river village, would have their own waterfront. Uh, and keeping the rest of it na nature and uh, upkeep the river and then uh, if possible to provide a more river taxi that we can go in between of Sinyawan. Uh, to the waterfront itself. Sudayo juga berkata sebagai kawasan di pinggir bandar, masih terdapat banyak kawasan hutan yang terpelihara dan juga kawasan sukan ekstrim yang luas berbanding pusat bandar. Tambahnya, kawasan yang masih terpelihara ini merupakan tempat paling sesuai untuk beriada dan juga menenangkan fikiran, terutamanya selepas hampir dua tahun berdepan Perintah Kawalan Pergerakan. Beliau juga berpendapat mengimbangi pembangunan ekonomi dan juga kelestarian alam sekitar bukan satu isu yang wajah ditimbulkan. I don't think that uh, economic growth actually destroy uh, sustainability, but economic growth should be balanced with uh, environment sustainability because that will balance our ethics. Ten years ago when I was in KL, yeah. You know, When I was in KL, people always says that hey, orang Sarawak duduk atas pokok. Yeah. So basically, I think we are among the champion in in Malaysia when talking about preserving the sustainability of our environment. So you take it as a compliment? Yes, definitely. Even so, even our city are full of flowers. Sepanjang lima tahun yang lalu, Batu Kawa telah membangun dengan pesat, bukan sekadar pembangunan perumahan, malah pelbagai infrastruktur telah disediakan. Selain itu, dengan pembukaan pelbagai destinasi ekopelancongan, ia secara tidak langsung terus menjadikan Sarawak sebagai sebuah negeri selamat dan destinasi pilihan utama bagi ekopelancongan budaya dan warisannya menarik. Kita ikuti satu lagi lokasi yang dikongsikan oleh Jaredin Chan

哦，所以，我发现到这个地方，它有山有水，而且呢，在整个的毛呢，我们还有很多的石洞，嗯，所以这个地方在当时，我想这个是未来能够发展一个生态旅游的一个好地方。那时候是上水纪零地方，主要的就是呢，它呢时间，因为呢我们的距离很近，也就是说从城市三里巴沙到我这边。 只不过是三十分钟而已啊，所以四通呢八达，嗯，所以这个我选择的理由之一。视角呢，在过去呢，尤其是近十年来，尤其是在近来的这个五年呢，它发展很快，发展很快啊，所以大家都可以看得到，尤其是从 NJC 的开始哦、啊、，NJC 那边一下开始过后呢，这个房屋的发展，还有呢商业的商业店的发展，嗯，再加上呢，最近。 四角之窗的这些地标啦，还有包括呢，还有我们附近的几个的旅游景点都开发起来了啊！尤其是现在我们这个摩宁黑皮所以摩宁黑皮现在呢，整个呢，那其他我们都是保留了，因为我们走的路线呢是 eco 跟 agro 的脱离人，就是生态跟农业的休闲相结合的一个农场。Walau bagaimana pun untuk memajukan、uh、lagi industri pelancongan. Hong b e h a r a p agar a j a a n dapat menaik a r a f jalan-jalan dan juga memasang lebih banyak lampu jalan, selain menaik taraf kesalinghubungan internet di kawasan Batu Gawa。那么，在整个的古晋，如果说你说要发展来讲，这个生态旅游，它没有这个条件的啊。那唯一能够有条件的就是我们这几个地方，就是四角这个地方，因为它属于丘陵地，虽然是郊区，但是它还是属于在城市里面啊。那么 再来有宝，再来有龙了，再来呢还有三马丹，因为南下呢最后的一个角落呢就是德罗马拉咯，而且道路呢都已经在建设当中，嗯，所以就是要基本设施要跟它提升它，嗯，所以我是看好这个群的。 Saya percaya dengan destinasi-destinasi pelancongan di Batu Kawa ini, ia dapat terus meningkatkan jumlah kedatangan pelancong ke Sarawak menerusi kempen Melawat Sarawak yang digerakkan oleh Kerajaan Negeri Sarawak. Untuk rekod pada 2019 menerusi kempen yang sama, jumlah kedatangan pelancong ke Sarawak meningkat sebanyak 5.2% dan menyumbang 8.7% kepada ekonomi Sarawak dengan menjana pendapatan risik pelancongan sebanyak sebanyak 11.6 bilion ringgit. Sekian dulu perkongsian saya. Saya Geraldine Chan bersama juru kamera Faitullah Moni dari Batu Kawa. Sekurang-kurangnya 13 maut dan 41 lagi mengalami kecederaan. Susulan letusan gunung berapi semeru di daerah Lumajang, wilayah Jawa Timur Indonesia yang meletus pada Sabtu. Untuk perinciannya, kita ikuti laporan koresponden TVS Jakarta, Nana Rishki. Kabar duka datang dari Indonesia, dapat saya laporkan, saya Nana Rizki melaporkan dari Jakarta bahwa pada Sabtu sore 4 November 2021, bencana akibat erupsi Gunung Semeru di Kabupaten Lumajang telah terjadi. Total 13 orang dilaporkan meninggal dunia dan setidaknya 41 orang terkena luka bakar. Saat ini, pemerintah masih melakukan proses evakuasi, dan sejumlah pos-pos pengungsian juga didirikan untuk warga yang terdampak. Dan dapat kami laporkan tentang informasi yang terbaru pada minggu pagi hari ini bahwa laporan resmi dari Badan Nasional Penanggulangan Bencana atau BNPB menyebutkan gunung Semeru di Kabupaten Lumajang, Jawa Timur kemarin sebetulnya mengalami detik-detik erupsi yang sangat tinggi sejak pukul 15.20 waktu Indonesia Barat. Dan Gunung Semeru ini pemirsa bahwa ini terletak di wilayah Lumajang dan Kabupaten Malang merupakan gunung tertinggi di Jawa. Dan dilaporkan bahwa getaran banjir lahar dan Sekian saja Utama TVS malam ini, Serawakku Sayang, jaga Sarawak itu. Sarawak selamat malam semua. Ini tentu saja sangat besar